Saya maklum bahawa dalam kalangan warga polis ini ada yang terlibat dalam kegiatan salah laku lah ya. Dan saya ingin buat correction lah, lanjutan daripada kes Ragut yang apa ni, yang kes yang motosikal kan. Setan awal saya pun dah dapat taklimat, apa yang saya dipahamkan bahawa motosikal itu memangnya kepunyaan anggota yang berkenaan. Tetapi kenderaan tersebut tidak lagi digunakan oleh yang berkenaan. Jadi kita tak boleh nak katakan bahawa anggota polis itu yang terlibat dalam kes yang berkenaan ya. Jadi selain daripada itu, back to your question tadi, memang saya sudah maklum bahawa adalah kalangan pegawai yang dan juga anggota-anggota ni, khususnya mereka yang baru memulakan perkhidmatan dalam PDRM lah, yang masih muda ya, masih lagi tidak dapat menghayati peranan dia dan tanggungjawab dia sebagai seorang pegawai ataupun anggota polis. Jadi mungkin kerana persekitaran sosial yang mungkin berubah sekarang ini ya, yang lebih kepada bentuk materialistik ya, maka polis juga, warga polis juga terdedah kepada nafsu yang sedemikian. Jadi ini bukan saja berlaku di dalam PDRM, tetapi dalam perkhidmatan lain, dalam kalangan masyarakat setempat kita, dia merupakan satu yang kita kira menimbulkan masalah pada kita. Jadi dalam konteks polis ni, memang saya telah tekankan kepada ketua-ketua jabatan saya supaya kita menghidupkan semula apa yang kita panggil sebagai SKDD, skim kawalan disiplin ya, skim kawalan disiplin yang lama wujud tapi mungkin akan diperkasakan lagi ya. Jadi untuk ini saya perlu melihat bahawa ketua-ketua polis daerah semua perlulah melakukan penyeliaan yang lebih mantap lagi. Dan segala permasalahan yang dihadapi oleh anggota itu, walau sekecil mana pun, harus diberikan perhatian supaya mereka ini sentiasa berada dalam kawalan kita. Sebenarnya, Op Cantas ini lanjutan daripada kebelakangan ini yang berlaku jenayah-jenayah yang lebih sophisticated lah ya, yang melibatkan nyawa lebih lagi-lagi kan ya. Dan dalam masa yang sama, ada yang melibatkan kehilangan harta benda dan sebagainya, sebenarnya kes samun ya, dan sebagainya. Tapi kes bunuh melibatkan kehilangan nyawa. Jadi pendekatan yang digunakan oleh PDRM ini memanglah tepat pada masanya eh? Mungkin dulu kita kurang menggunakan Op Cantas ini kerana cabaran kita tidak sehebat apa yang kita lihat sekarang. Jadi Op Cantas yang dijalankan oleh pihak polis ini tadi, macam di Selangor kita telah mengadakan satu yang kita panggil Op Cantas khas Selangor eh? Op Cantas Selangor. Jadi di sini saya telah memberikan arahan kepada semua ketua jabatan ya, mereka ini mempunyai tanggungjawab dalam bidang masing-masing. Contohnya macam narkotik, dia orang ni boleh mengambil tindakan yang bersesuaian dalam kalangan mereka yang terlibat dalam pengedaran dadah. Kerana kalau kita boleh potong pengedaran dadah ni, maka permintaan untuk membelinya akan dapat kita tangani. Kerana kita juga berpendapat bahawa jenayah seperti pecah rumah, ragut ataupun lain-lain kes ni tadi, memangnya ada pelibatan daripada warga asing eh, yang mungkin mereka telah pun punya pengalaman. Tetapi dalam masa yang sama juga, kita perlu melihat bahawa kalangan masyarakat setempat juga, khususnya kalangan penagih dadah ataupun orang yang nampak ada peluang berlaku jenayah ini, akan melakukan jenayah. Jadi itulah kata saya yang boleh membantu PDRM lah ya, untuk melaksanakan tugasnya tadi. Yang jangka Op Cantas ini dah ada perlunya jangka panjang ke macam mana? Dia perlu jangka panjang. Dia perlu jangka panjang, tetapi akan diubah suai mengikut keperluan lah. Op Cantas ni actually dia telah wujud lama. Cuma kita jarang-jarang gunakan pendekatan Op Cantas ini. Ya. Op Cantas ni normally kita akan gunakan apabila berlaku keadaan yang apa yang kita lihat seperti ini. Kerana kita kena terpaksa gebelingkan semuanya yang telah terlatih ini. Kerana mereka yang terlatih ini banyak datang daripada ibu pejabat. Ya, so kita pun minta diorang turun ke bawah untuk bantu kita. Dan dalam masa yang sama, kita perlu lihat bahawa Op Cantas khas ini merupakan satu pendekatan untuk kita membasmi kegiatan gangsterism. Ya, gangsterism. Jadi selagi kita lihat bahawa kita berjaya menurunkan kadar jenayah, khususnya yang melibatkan gangsterism ini, maka ini akan dilihat sebagai satu kejayaan bagi PDRM Selangor ini.